Daun besar macam ni ambil selai. Kalau kecil macam kecil sikit lah, ada yang kecil-kecil yang tu, ambil lah 2-3 helai. Siku sana sini. Pernahkah kau terfikirkan aku, perlukah ku mencoba, haruskah ku mengalah? Cintaku damai, siku sana sini tak tercipta. Jauh berlari. Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita nak update kebun kayangan. Sebab apa tau? Hari ni tiba-tiba ternampak 2 benda lah. Nak cerita sikit. Dekat sini tepi ni ada pokok limau purut. Hari tu last year dia sempatlah berbuah. Lepas dia habis berbuah tu kita potong semua. Macam ni lah cerita dia. Dia macam dia keluar juga daun baru tapi dia keluar 2-3 helai je. Okey, ini pudina. Kerat, cucuk. Macam ni je tinggal dia. Banyak ni je. Gemuknya satu. Yang lain semua kurus, tak nak ikut tuan dia pun. Ini panggil daun Cuban oregano. Pokok ni memang saja dibela sebab last year dia batuk teruk. Masa batuk teruk tu kan, benda ni style kalau batuk sebulan 2 bulan memang takkan berhenti batuknya. Tiba ada satu kawan Facebook cakap, cuba try daun ni. Ada mendung dah. Cuba try daun ni, rendam dengan air panas. Dia cakap betul mujarab. Alhamdulillah. Start tu memang ambil pokok ni dekat rumah mada, ambil bela, tanam, biakkan dia banyak basuh. Sebab kadang-kadang sibuk. Bila sibuk tak menyiram, dia layu. Bila dia layu, menggelukur lah cari bila kita ada orang yang batuk kat rumah. Bau dia kuat tau, tapi daun ni bila direndam dengan air panas dia tak ada rasa. Tak ada rasa, tak ada bau. Selalunya kalau kita orang ambil selai, kalau yang besar lah, besar macam ni. Kalau besar macam ni, besar kan? Daun besar macam ni ambil selai. Kalau kecil macam kecil sikit lah, ada yang kecil-kecil yang tu, ambil lah 2-3 helai. Lalu anak pandai, dia ambil yang paling kecil sekali. Bila tak nampak, kita masuklah daun yang paling besar. Selalu kita akan rendam dengan bunga cengkeh 3 biji. Memang elok, lapang dada. Okay, sebenarnya hari ni tertarik dengan ni tau. Ni pokok timun. Benda ni jenis sibuk. Bila sibuk kadang-kadang terlupa nak siram. Hari ni ternampak dia dah berbunga lah. Kecil dia dah berbunga. Tak tahu lah apa ceritanya. Sebenarnya pun tak sure timun apa. Timun Jepun ke, timun biasa ke apa. Nantilah kita tengok hasil dia, apa yang akan jadi. Yang ini bunga telang. Tanamnya dah berkali-kali dah tau, tak menjadi sebab rumah ni dia panas dia limited. Ni sekarang pukul masih dekat pukul 4. Ada matahari sikit. Tak nampak adalah matahari sikit. Dia matahari sikit je, dia panas sekejap. Jadi pokok telang tu memang dah berapa kali tanaman, dia tak nak naik. Paling ada dia besar sikit macam ni je, lepas tu dah bye-bye. Dia betul. Yang ini
bayam Brazil. Bayam Brazil ni hari tu masa duduk dekat tempat malam sikit, elok pula dia gemuk. Tapi masa di cucuk-cucuk hari tu, last dia gemuk, potong sikit, transfer sini. Macam ni lah cerita dia. Tapi hari ni terkejut, ada pendatang. Bukan main ramai lagi, mana datang ni tiba-tiba ada. Sebab apa terkejut? Kita orang ni tak ada pokok baru kat sini tau. Tak ada ambil tanah baru, tak ada ambil pokok baru. Tiba-tiba ada banyak siput. Geram tu. Ni lah. Sekarang ni pokok ni ada 1, 2, 3, 4 pasu. Limau ni 5 pasu. Baru ada 1 yang besar. Yang lain semua kemetut. Cuaca kali ni dia macam tak sure lah. Nak kata panas, dia macam bahang. Dia matahari tak banyak, bahang dia. Rumah kita orang memang ada perisai pokok kaktus ni. Dulu pokok kaktus ni 1 pasu je. Nanti kalau dapat gambar lama boleh tipik. 1 pasu je, dia naik kembang ke atas. Sekarang ni memang kita orang biak untuk persediaan. InsyaAllah lah kalau ada rezeki esok nak pindah. Kaktus ni dah banyak pasu. Kita orang bela ni sebab nak menapis. Nampak tak kat sana? Kat sana ada kuari guys. Tak tenteram hidup kita orang kat sini, berabuk. Jadi pokok-pokok ni tugas dia menapis sabuk. Okey, dekat sini ada 1 pasu kosong lagi, campak lagi pokok. Ada pokok tomato dengan pokok timun. Tapi sebab dia dah terlindung kat belah belakang pada pokok kaktus, tengoklah pokok timun dia sangat kecil je. Jadi ke tidak tu. Jadi kita akan up. Ini bawah rasanya ni pokok salad. Ini pun tak nak naik juga sebab tak ada matahari. Ini masa duk campak-campak pokok pakcoy, dia naik juga. Masa pokok kaktus ni, masa kaktus ni ada sepokok je, pakcoy tu naklah tumbuh kan, sebab dia kat atas, jadi kat bawah tu ada lubang matahari. Jadi kat bawah tu dapat matahari. Sekarang bila pokok kaktus ni ada banyak pasu, ini bunga kahwin Cikgu Ayu. Bila kaktus ni ada banyak pasu macam ni, pokok yang belah dalam ni dia macam belah, kau nak aku hidup lah, macam gitu. Aku hidup lah bagi Chan. Okay, pokok hias ni dulu bunda beli 1 pasu, dia ada 2. Pokok macam ni kan dia selalu letak pasu kecil kan, jadi bunda letak pecahkan 2, 1 sini, 1 sini. Bila pokok ni kita letak dalam bekal besar, dia membiak-biak. Eloklah dia biak-biak. Esok kita boleh salinkan dia. Tapi sekarang dia jadi sumber oksigen dulu kat kita. Sumber menapis habuk tu, habuk. Tengok habuk. Inilah kegunaan pokok-pokok ni. Lapis habuk. Tapi itulah, sabar tengok ni, tiba-tiba yang ada bunga ni.
Kita duduk kat rumah atas. Ni tak sabar nak duduk rumah bawah. Matahari limited. Bila ada hobi kebun-kebun ni, matahari limited, so tak best. Contoh rumah benda macam kat sana. Rumah benda sama lah, lebih kurang macam rumah Santi. Macam tu. Okay, nanti timun ni ada progress. Dah ke up lagi lah cerita pasal pokok timun ni. Timun 2022, timun 2021 dapat jugalah. Ada pernah merasa jugalah, cuma tak adalah up dalam ni. Pernah up lagi cerita. Nanti ada masa bunda cerita dekat balcony bilik lah. Balcony bilik ada kecil, lebih kecil daripada balcony luar. Nanti tapi balcony bilik memang bunda letak banyak pokok bayam Brazil ni. Sebab nak keluar masuk tu memang tak ada lah. Letak je dalam bekas air boleh bertakung. Air bayam Brazil tu subuh lah. Macam tu. Doakanlah pokok timun ni berjaya hingga ke akhirnya, boleh mengeluarkan hasil. Okay, sampai jumpa lagi update kedua. Bye. Assalamualaikum.